Kementerian Pertahanan MINDEF akan menyiasat dawaan kehadiran kapal pengawal pantai China CCG di Laut China Selatan, khususnya di kawasan sekitar Beting Patinggi Ali, Sarawak. Menteri Pertahanan Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin berkata ini bagi memastikan sama ada kapal negara asing itu benar-benar berlabuh di kawasan berkenaan atau hanya sekadar melalui lokasi tersebut. Kita biasanya kalau ada berlaku apa-apa rondaan daripada kapal-kapal negara asing, kita tengok sama ada dia berlabuh di situ ataupun dia hanya lalu. Sebab perairan-perairan Selat Melaka, Laut China Selatan adalah perairan bebas laluan. Khalid mengulas laporan sebuah portal berita mengenai kehadiran CCG yang menyukarkan nelayan dan pemancing di Miri, Sarawak untuk turun ke laut kerana khuatir diganggu CCG. Kerajaan sebelum ini menegaskan Beting Patinggi Ali adalah milik Malaysia dan tidak pernah mengiktiraf sebarang tuntutan daripada mana-mana pihak lain memandangkan ia di dalam kawasan Zon Ekonomi Eksklusif ZEE Malaysia.